Satu insiden penguatkuasa majlis tempatan menjadi tular di media sosial menggemparkan netizen, dipercayai berlaku di Kajang, Selangor. Butiran jelas bersama Ketua Polis Daerah Kajang. Pihak polis Diraja Malaysia, terutama IPD Kajang, mengesahkan telah menerima satu laporan polis yang dibuat oleh pegawai pelaksana kompaun Majlis Pembandaran Kajang pada 25/2/2020 lebih kurang jam 1 tengah hari. Dalam laporan tersebut, pegawai ini telah menyatakan telah diserang oleh satu lelaki Melayu semasa melaksanakan tindakan kompaun. Pihak kami mengesahkan juga siasatan telah dijalankan di bawah Seksyen 186 KK 323 Kanun Keseksaan dan juga 506 Kanun Keseksaan. Tangkapan telah dibuat pada malam semalam 25/2/2020 lebih kurang jam 11.30 malam dan tangkapan akan dibawa untuk riman. Dan pihak kami menasihatkan orang ramai agar mematuhi undang-undang dan juga tidak mengambil tindakan di luar batasan undang-undang. Teruskan bersiaran bersama kami. Kami amat menghargainya.